Dan seterusnya, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat atas pemergian bekas Menteri Besar Kelantan itu. Najib menghentikan sebentar majlis yang dihadirinya dan memimpin bacaan Al-Fatihah dan mendoakan roh Allahyarham Nik Abdul Aziz dicucuri rahmat. Beliau ketika itu sedang berucap pada majlis ulang tahun ke-15 Yayasan Pendidikan Ceras selepas dimaklumkan Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor. Najib turut menyampaikan rasa sedih atas pemergian Allahyarham Nik Aziz di laman Twitternya. Sebagai sebuah kerajaan, saya beritahu oleh Tengku Adnan bahawa Tok Guru Nik Aziz baru saja meninggal dunia, kembali ke rahmatullah. Oleh itu, marilah kita sama-sama membacakan Al-Fatihah dan menghadiahkannya kepada roh Allahyarham Tok Guru Nik Aziz, semoga disemadikan di kalangan orang-orang yang beriman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yawmid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin.